Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Waliberisklan. Negara telah kehilangan seorang tokoh negarawan semalam dan inilah video saya. Pemerhatian saya terhadap seorang insan yang bernama Tun Abdullah Ahmad Badawi. Kita intro dulu. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita semua tahu yang negara telah kehilangan seorang tokoh negarawan yang terulung pada malam tadi jam 7. 10 minit. Di mana beliau yang merupakan mantan Perdana Menteri yang kelima, mantan Ahli Parlimen Kuala Batas selama 30 tahun sejak tahun 1978 dan juga mantan Presiden UMNO sejak tahun 1999 sehinggalah ke tahun 2008 iaitu Tun Abdullah Ahmad Badawi. Di mana beliau telah meninggalkan kita pada usia 85 tahun. Sebagai Allah mencucuk rahmat dan juga meletakkan beliau di kalangan orang-orang yang beruntung di sisinya nanti insyaAllah. Sekarang ini saya tidak mahulah untuk menipu anda semua ke ataupun untuk berpura-pura konon-kononnya oh saya kenal Tuan Abdullah secara peribadi. Tidak. Saya tak kenal Tuan Abdullah. Saya tak pernah berbual dengan beliau bahkan saya tidak pernah berada dalam satu majlis dengan beliau pun sebenarnya kan. Jadi saya tidak mahu untuk berdudusi konon-kononnya saya mengenali beliau seperti mana saya pernah mengatakan yang saya kenal Salahuddin Ayub dan sebagainya kan. Tidak. Tetapi sekurang-kurangnya saya boleh katakan penglibatan saya dan dunia politik maya ini tuan-tuan dan puan sekalian terutamanya pada era tahun 2008 dan sebagainya memang berpunca dari beliau ikutkan tetapi sekarang ini sekadar satu kenang-kenangan kepada beliau kalau ikutkan Tun Abdullah Ahmad Badawi ni seperti mana kita tahu merupakan pilihan left side lah sebenarnya kan satu pilihan langkah kiri untuk menjadi Perdana Menteri Malaysia pada ketika itu sebab kita semua tahu pada era tahun 1996, 1997 dan sebagainya memang nama yang disebut-sebut untuk menjadi Perdana Menteri menggantikan Tun Dr. Mahathir itu ialah Datuk Seri Anwar Ibrahim. Beliau memang seorang tokoh yang sangat-sangat berkarisma kan dan pada ketika itu pun beliau merupakan timbalan Presiden UMNO, timbalan Perdana Menteri. Memang beliau cuma ada satu step saja lagi untuk menggantikan Tun Mahathir sebagai Perdana Menteri Malaysia pada ketika itu. Tetapi atas sebab-sebab tertentu yang kita semua tahu, Datuk Seri Anwar tak jadi Perdana Menteri, disingkirkan dari UMNO dan seterusnya propel Tun Abdullah Ahmad Madawi sebagai Timbalan Presiden UMNO pada tahun 1999 seterusnya menjadi Timbalan Perdana Menteri pada ketika itu. Satu langkah yang dikira sangat-sangat mengejutkan juga lah pada ketika itu kerana Tun Abdullah ini tidak dilihat sebagai seorang ahli politik yang lantang ataupun seorang yang memang ada kredensial politik yang begitu hebat. Kena ingat satu perkara tau. Tun Abdullah ini bermula dalam dunia politik sangat-sangat lambat. Beliau tak pernah bermula sebagai seorang akad umbi ke apa-apa ke yang gila-gila tidak sebaliknya beliau ini merupakan seorang penjawat awam. Beliau berkhidmat sebagai penjawat awam sehinggalah tahun 1977 dan sebagai penjawat awam, beliau ini tidak dibenarkan sama sekali untuk menjadi ahli politik yang aktif dalam mana-mana parti politik. Tak boleh bergerak secara aktif dalam politiklah saya ceritakan. Dan beliau terpaksa tunggu sehingga beliau meletakkan jawatan sebagai kakitangan awam, barulah beliau dapat menceburkan diri dengan sepenuhnya dalam dunia politik. Dan tadi Allah Selepas setahun beliau meletakkan jawatan dan menceburkan diri dunia politik, beliau telah diamanahkan untuk bertanding dekat Parlimen Kepala Batas dan beliau telah menang kawasan tersebut sehinggalah menjadi ahli Parlimen sampai ke tahun 2008, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Memang cukup lama sebenarnya. Dan sekadar untuk rekod tuan-tuan sekalian, Tun Abdullah ini sebenarnya berasal dari golongan agamawan kalau ikutkan. Allahyarham atuk beliau iaitu Syekh Abdullah Fahim merupakan seorang ahli falak yang cukup terkemuka yang pandangan beliau telah dirujuk untuk memilih tarikh kemerdekaan negara kita ini iaitu pada 31 Ogos tahun 1957. Dan kemudiannya, ayah anda beliau iaitu Haji Ahmad Badawi juga merupakan seorang ulama yang tersohor dekat Pulau Pinang. Perlu juga kita ingatkan, Syekh Abdullah Fahim ini juga lah merupakan salah seorang anggota utama dalam Persatuan Ulama Malaya yang telah bertanggungjawab menubuhkan PAS pada satu ketika dahulu. Dan dek kerana latar belakang agama itulah tuan-tuan dan ketika beliau menjadi menteri, terutamanya menjadi menteri pertahanan seingat saya, beliau jugalah adalah antara orang yang telah oversee penubuhan kor agama angkatan tentera ataupun kagat pada ketika itu. Sebelum ini, ATM tidak ada sebarang kor agama dan sebagainya. Tetapi di bawah beliau telah ditubuhkan satu kor agama angkatan tentera untuk memastikan yang dalam angkatan tentera itu ada satu kor agama yang khusus sebenarnya. Dan itu merupakan jasa yang memang kita tidak boleh nafikan kalau ikutkan. Dan ketika beliau menjadi Perdana Menteri pun, tuan-tuan dan sekalian, beliau telah menggagaskan pendekatan Islam Hadari. Walaupun pada ketika itu memang telah dikutuk oleh para pembangkang, para penentang beliau sebagai Islam yang ada had dan hari. Tetapi Islam Hadari ini merupakan satu konsep yang bagus sebenarnya. Merupakan satu konsep yang membawa kepada Islam yang sebetul betul kalau ikutkanlah. Tetapi itulah, dia kerana beliau ini tak begitu lama menjadi Perdana Menteri, ditambahkan pula dengan penentangan kiri kanan dan depan belakang ketika beliau menjadi Perdana Menteri, maka memang beliau tidak dapat untuk implement idea beliau itu dengan sepenuhnya. Tetapi menyebut tentang Perdana menteri ini tuan-tuan dan bos sekalian segala-galanya bermulalah sebenarnya ketika Tun Dr Mahathir mengumumkan bahawa beliau akan bersara dari dunia politik daripada jawatan Perdana Menteri dan juga dari orang kata apa jawatan Presiden AMNO pada tahun 2002. Ketika itu Presiden Agong AMNO dan saya ingat lagi masa itu saya tengah kerja part-time dekat sisi tau. Saya nampak masa itu Rafidah Aziz naik kata pentas cuba untuk pujuk Tun Mahathir jangan letak jawatan. Tun Mahathir kata tak boleh, dah lama dah, dah lama dah dan sebagainya. Dan kemudian selepas pujuk punya pujuk punya pujuk, maka Tun Mahathir bersetuju untuk tidak terus meletakkan jawatan. Sebaliknya, mahu menjalani satu proses peralihan kuasa menyerahkan kuasa pentadbiran negara kita ini kepada Tun Abdullah Ahmad Badawi yang pada ketika itu merupakan timbalan Perdana Menteri. Maka tahun 2003, secara rasminya Tun Mahathir meletakkan jawatan dan Tun Abdullah Ahmad Badawi mengangkat sumpah selaku Perdana Menteri yang kelima menggantikan Tun Mahathir. Dan kemudiannya pada tahun 2004, selepas 5 tahun mandat Kerajaan 99 itu telah selesai, maka diadakanlah PRU pada tahun itu. Yang menyaksikan, ha, masa itu menyaksikan di bawah Tun Abdullah Barisan Nasional menang besar gila tuan-tuan dos dan sangat-sangat besar boleh dikatakan hampir 90% kerusi parlimen dekat negara kita ini dipegang oleh Barisan Nasional pada ketika itu. Anda bayangkan, pada ketika itu, Kelantan cuma tinggal majoriti satu kerusi saja untuk kerajaan PAS. CP-CP saja lagi, tuan-tuan dan selain, Kelantan ini terlepas ke tangan UMNO Barisan Nasional pada ketika itu. Begitu juga dengan PKR. Habis semua kursi mereka yang mereka pernah menang ketika PRU 1999 itu, mereka telah kalah. Cuma tinggal satu kerusi saja pada mereka iaitu lah kursi permata pau. Cuba anda bayangkan, gila-gila masa tu gelombang biru disebut-sebut oleh Mida pada ketika itu tuan-tuan dan gelombang patlah. Singkat lagi tau. Ketika sehari selepas pengumuman betapa BN menang besar itu, utusan Malaysia besar-besar, gelombang patlah. Tengok dunia tuan-tuan dan pemboscian. Memang itulah kemenangan terbesar Best National yang juga menyaksikan kali terakhir Best National mendapat kemenangan 2/3. Kerana selepas itu, pada tahun 2008 Ketika itu Pak Lah juga masih Perdana Menteri menyaksikan Barisan Nasional buat pertama kalinya semua hidup kehilangan majoriti dua pertiga itu selain kehilangan negeri Selangor, negeri Perak, negeri Pulau Pinang dan juga negeri Kedah. Ha, itu merupakan satu kekalahan yang sangat memalukan bagi Barisan Nasional pada ketika itu menambahkan tekanan kepada Pak Lah. Dan menyebut tentang tekanan, tekanan ini bukan sekadar datang dari pembangkang sahaja tau sebab masa itu Datuk Seri Anwar Ibrahim pun baru dibebaskan dari penjara tetapi tekanan yang besar datangnya dari tunduk temadik itu sendiri yang nampak gayanya tidak berpuas hati dengan kelemahan Pak Lah mentadbir negara kita ini. Yalah, ketika Pak Lah menjadi Perdana Menteri, beliau digambarkan sebagai seorang Perdana Menteri yang lemah. Sebagai seorang Perdana Menteri yang tunduk kepada tekanan pihak-pihak tertentu, terutamanya budak-budak tingkat empat yang dikatakan diketuai oleh Ketua Muda pada ketika itu yang juga merupakan menantu beliau iaitu Khairi Jamaluddin. Jadi kerana tekanan-tekanan itulah termasuk oleh Tuan Kemahdi yang mengatakan bahawa beliau sebenarnya mahukan Najib sebagai Menteri pada ketika itu siap kata ada gentleman agreement. Maka Pak Lah pun akhirnya terpaksa meletakkan jawatan pada tahun 2009 menyerahkan jawatan itu, jawatan Perdana menteri itu kepada Najib Razak. Dan selain itu juga tuan-tuan dan puan sekalian sejarah telah membuktikan bahawa percubaan tebuk atap yang pertama berlaku pada era Pak Lah iaitulah pada langkah 16 September 2008 di mana pada ketika itu difahamkan Pakatan Rakyat di bawah Datuk Seri Anwar Ibrahim tengah memujuk sejumlah 30 orang MP dari Sabah dan Sarawak kalau tak salah saya untuk melompat menyertai Pakatan Rakyat seterusnya menjatuhkan Kerajaan Bahasa Nasional dan juga menaikkan Pakatan Rakyat sebagai kerajaan menaikkan Datuk Seri Anwar Ibrahim itu sebagai Perdana Menteri. Namun percubaan itu gagal lah kerana difahamkan selepas itu Pak Lah telah bertindak berjumpa dengan MP-MP yang dimaksudkan dan kalau tidak menjadi kesalahan saya lah minta maaf kalau saya silap adalah satu kata apa percutian yang telah terjaja oleh Pak Lah kepada mereka ini penuh-penuhnya itu percutian sambil bekerja lah kan tetapi itulah selepas itu langkah 16 September tidak jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian dan of course bagi anak-anak papa, -anak sekiranya kalau anda hendak kutuk perbuatan terbuat tahap, anda jangan lupakan sejarah juara dan raja tebu atap negara kita ini satu ketika dahulu yang telah memulutkan perkataan tebu atap ini ketika kita tak pernah dengar konsep itu ialah Datuk Seri Abdul Rahim. Bukan orang lain. Tetapi menyebut tentang Pak Lah dan sebagainya, mungkin ada di antara anda yang tertanya kenapa Papa Berry kata yang Papa Berry telah menyertai dan juga aktif dalam dunia politik maya ketika zaman Pak Lah disebabkan oleh Pak Lah. Dia macam ni, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Memang saya pernah menyertai gerakan reformasi. Memang saya pernah diterajang oleh FRU ketika di hadapan Masjid Ar-Rahman di Melaya. Memang saya sebagai seorang anak muda lah kan, masa itu belajar kat UIA. Memang UIA ni memang agak ground zero jugalah. Kebetulan masa itu saya matrik dekat lembah pantai. Dan lembah pantai ini sebelah UM. Jadinya, dah lah kami ini dekat UIA. UIA ini pengaruh Anwar kuat. Dan kemudiannya kami sebelah UM pula tu. Memang cakap terus terang, memang pusat informasi itu berlaku di tempat kami kalau ikutkan. Dan saya pun of course lah sebagai anak muda yang rebel, memang tak ikut lah dengan gerakan reformasi. Tetapi selepas itu, saya ini bukanlah seorang yang begitu tak suka politik sangat kalau ikutkan. Sebab selepas itu, saya pun macam tak berapa heran sangat lah dengan dunia politik. Jadi, aku dapat hidup dengan aman cukup lah kan. Seperti mana yang sering diucapkan oleh para atas pagar tak berapa lama dahulu. Tetapi selepas itu, memang yalah, masa itu saya kerja sebagai seorang peniaga tepi jalan. Saya buka warung dan sebagainya. Dan masa itu, DBKL lah terutamanya begitu kerap melakukan operasi-operasi untuk membasmi warung tepi jalan macam kami ini Tetapi dalam masa yang sama juga Mereka tak usik mamak yang letak kursi meja dekat tempat pakai lot Mereka juga tak usik peniaga-peniaga bangsa lain Yang bebas untuk buka kedai macam-macam kami juga Tetapi tidak diusik Sebaliknya kami ini, peniaga-peniaga Melayu ini Yang diusik dengan teruknya tuan-tuan dan sekalian Dan pada ketika itulah kami beranggapan bahawa Memang kerajaan ini kerajaan yang tidak membantu orang-orang Melayu Maka kami pun memutuskan pada ketika itu untuk bergerak dalam politik. Kami mahu untuk berpolitik. Ada kesedaran politik tuan-tuan dan -tuan pada ketika itu. Jadi seandainya kalau ada orang kata peristiwa Aman itu merupakan satu peristiwa kecil yang tidak akan mereka impak apa-apa ke apa anda silap. Sebab kadang-kadang benda-benda macam tu boleh mencetuskan perubahan seseorang itu dari seorang yang menyokong kerajaan ke menyokong pembangkang dan sebagainya. Dan pada era Pak Lah itu jugalah memang tercetuslah macam saya sebutkan tadi kontroversi yang membabitkan blog ini dikatakan mengikut cakap menantu dan sebagainya dan cuba juga blog ini dipalitkan dengan satu kroni yang bernama Pratik Lim tetapi kaitan tersebut tak begitu kuat dan sampai sekarang memang Pak Lah ini dikenali sebagai seorang Perdana Menteri yang tidak ada kontroversi yang tidak ada sebarang isu kronisma yang tadi isu berkenaan dengan nepotisme dan sebagainya sebaliknya blog ini hanya dikenang sebagai Perdana Menteri yang teruk dihasap oleh Tuan Dr. Mahdi dituduh sebagai menteri yang lemah dan sebagainya Tetapi itulah dia Tuan Tuan, -tuan, -tuan Sekalian. Macam mana keadaan sekalipun Tuan Abdullah Ahmad Badawi ini Banyak jasanya kat negara kita Terutamanya dari segi Islam Sebab macam saya sebutkan tadi Blok ini berlatar belakangkan pendidikan agama Jadi blok ini memang sentiasa cubuk Untuk membawa image Islam itu Kemana saja beliau pergi Dan kita nak ucapkan terima kasih jugalah kerana dek kerana usaha-usaha Tun Abdullah Ahmad Badawi yang cuba untuk menerapkan Islam dan pertabayaran memang telah menjadikan negara kita ini bersedia untuk kembali menerima Islam sebagai satu cara hidup sebenarnya. Beliau juga lah yang buka jalan kalau ikutkan. Dan di bawah beliau juga lah menyaksikan yang kita buat pertama kalinya cuti dua kali seminggu iaitu pada Sabtu dan Ahad. Sebelum itu kita Sabtu half day Ahad cuti. Tetapi bawah beliau beliau memastikan yang kita cuma kerja lima kali seminggu saja lima hari seminggu istimewa Jumaat Sabtu dengan Ahad cuti. Bahkan pemakaian batik dekat pejabat-pejabat awam termasuk dekat parlimen pada setiap hari Khamis juga merupakan antara legasi beliau. Ataupun setepatnya legasi Allah Yahmah, isteri beliau iaitu Endun Mahmud. Endun lah merupakan ratu batik negara kita ini yang telah menetapkan betapa setiap hari Khamis kaki tangan awam dan juga menteri-menteri dan sebagainya ahli parlimen kena memakai pakaian batik dekat pejabat sebagai satu option pada ketika itu. Jadinya macam saya katakan, jasa Tun Abdullah dekat negara kita ini sebenarnya sangat-sangat banyak. Dan memang beliau akan dikenang sebagai seorang Perdana Menteri yang tidak ada kontroversi, yang tidak mempunyai ekonomi dan juga sebagai seorang Perdana Menteri yang rapat dengan rakyat, sebagai seorang Perdana Menteri yang bertanggungjawab cuba untuk mengislamkan kerajaan kita dan juga negara kita ini. Tetapi itulah dia kerana tekanan-tekanan yang beliau terima, dia kerana orang kata apa, asakan-asakan yang bertali arus yang beliau dapat, maka beliau dikenang juga sebagai seorang Perdana Menteri antara yang tersekejap dalam sejarah tuan-tuan dan Tetapi apa-apa pun kita doakan sekali lagi agar Allah mencucuk rahmat ke atas Tuan Abdullah Ahmad Badawi dan juga meletakkan beliau di kalangan hamba-hambanya yang beruntung di sisinya. Al-Fatihah buat Tuan Abdullah Ahmad Badawi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين